Alhamdulillah apabila kita membaca pada ayat ini, dia kita akan tergelincir jugalah berkita, daripada level satu tu. Kita bawa supaya kefahaman kita tu lebih jelas berkaitan dengan konsep ini. So, saya nak kongsi pada tuan-tuan semua, kita pergi kepada level tiga sekejap. Level tiga ni kita pergi kepada Asbah Nuzul. Bagaimana peristiwa turunnya ayat ini berkaitan dengan apa? Apa, berkaitan dengan satu peristiwa iaitu di mana uh, peristiwa ifki uh, di mana Saidatina Aisyah difitnah berkaitan peristiwa ifki itu dan ayahnya Abu Bakar As-Siddiq okey uh, ketika itu dalam keadaan yang agak tegang sampai melafazkan kosam ini sumpah ini dengan mengatakan bahawa dia tidak akan lagi bagi makan kepada Misah bin Ustazah ha uh, So, so bila lafaz ini keluar daripada kata-kata Abu Bakar As-Siddiq maka turunlah ayat ini kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa tidak boleh melafazkan qasam ini atas sebab sebab yang menghalang kepada kebaikan dan bertakwa. Ah, ha, so so kita kena kena faham bahawa bila ayat ini turun, ayat ini turun dia sangat-sangat terkait dengan apa? ibu ayah semua, sahabat-sahabat semua, saya nak tarik ibu dan ayah semua. Di sinilah berlaku bila ulama-ulama fiqh membahaskan ayat ini sehingga keluarlah satu hukum berkaitan dengan sumpah. Ha, berkaitan dengan sumpah. Okey, sebelum tu saya nak beritahu ibu dan ayah kerangka kita tidak boleh keluar hukum. Tidak boleh keluar hukum dan tidak boleh memberi hukum. Dan tidak boleh menghukum cuma ayat yang saya sebut ini hukum yang saya sebutkan ini ini hukum yang telah terzahir jelas yang telah ulama-ulama fik adakan buat berdasarkan ayat ini bukan kita pandai-pandai ah -pandai. ha, tidak bukan kita pandai pandai keluarkan hukum so dia sangat terkait dengan hukum apa hukum kifarah ha hukum kifarah ni apa perkara-perkara antaranya qasam ini sumpah ini jadi bila sumpah ini berlaku Maka apa yang perlu kita buat, kita kena tebus dengan kafarah. Okey, kafarat dengan apa? Yang pertama, bila kafarat itu, ada tiga. Pertama, kita kena merdekakan hamba. Yang kedua, tak boleh merdekakan hamba. Kita kena bagi pakaian yang secukupnya, menutup aurat kepada sepuluh miskin. Tak mampu yang itu, kita selesaikan dengan bagi makan kepada sepuluh miskin. Tak boleh yang itu, sekurang-kurangnya kita paling lemah sekali ialah berpuasa tiga hari. Ha, berpuasa tiga hari boleh Mel? Boleh insyaAllah. Baik, cuma jangan bermain dengan sumpah. Itu je. Ha, masa kecil-kecil dulu -kecil -kecil kan selalu kita main sumpah ni. Ha, saat Alif lam lam ha siapa ambil kursi aku ni nak makan kat dia orang makan ni ya. Alif lam lam ha siapa ambil kursi aku. Ah ha, siaplah. Ah ha, macam mana kita buat tu masa tu kita tak tahu. Ah ha, so bila kita dah tahu sekarang, kita hati-hati dalam lafaz-lafaz sumpah ini Terutama berkaitan dengan wallahi, Wabilahi, wattallah. Jangan bermain dengan sumpah sekiranya kita tak jelas dan tak pasti.